السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى وكما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه عدد خلقه ورضا نفسه وزينة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم على نبينا محمد عدد ما ذكره ذاكرون الاخيار. وصل وسلم على سيدنا محمد ما الليل والنهار. وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وعلى المهاجرين والانصار. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل أقدة من لساني يفقه قولي اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما وفقا في الدين يا رب العالمين أما أم بعد مسلمين مسلمات Hadirin hadirat yang diberkati Allah Subhanahu wa taala kita lanjutkan bacaan kita pada surah An-Nisa khususnya sambungan bagi ayat yang ke-30 dan ayat ke-31 Qauluhu 'azza wa jalla a'udzu billahi minasy rajim wa man yaf'al dhalika 'udwana wa dhulman fasawfa nuslihi nara وَكَانَ ذَلِكَ عَلَى اللَّهِ يَسِيرًا إِن تَجْتَنِبُوا كَبَائِرَ مَا تُنْهَوْنَ عَنْهُ نُكَفِّرْ عَنكُمْ سَيِّئَاتِكُمْ نُكَفِّرْ عَنكُمْ سَيِّئَاتِكُمْ وَنُدْخِلْكُم مُّدْخَلًا كَرِيمًا صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ مَقْصُودُهُ وَمَنْ سَيَسْأَلُ Berbuat demikian dengan menceroboh dan aniaya maka kami akan masukkan dia ke dalam api neraka dan balasan yang sedemikian itu adalah mudah bagi Allah yakni tidak ada sesiapa pun yang dapat menghalangnya Jika kamu menjauhkan al-kabair dosa-dosa besar yang dilarang kamu melakukannya kami akan ampunkan kesalahan-kesalahan yang ini dosa kecil kamu. Dan kami akan tempatkan kamu, masukkan kamu ke tempat yang mulia. Hadirin yang diberkati Allah SWT, kesempatan yang lalu telah kita sebutkan ayat satu perintah khusus yang Allah SWT ingatkan kepada orang-orang yang beriman agar tidak mencerobohi hak orang lain dengan mengambil harta mereka secara salah. Harta seperti mana yang kita sebutkan merupakan perkara yang menyukakan manusia di dunia. Harta merupakan satu yang digunakan oleh manusia dalam kelangsungan hidupnya. Dengan harta juga yang diperoleh secara benar digunakan pula dan dibelanjakan di jalan yang sepatutnya dan disedekahkan di jalan Allah Subhanahu wa taala memberikan kebaikan kepada pelakunya di hari akhirat nanti dan Allah Subhanahu mengingatkan dalam urusan muamalat interaksi sesama manusia dengan menggunakan harta mereka di samping memenuhi dan menepati piawaian jual beli yang digariskan oleh syarak Perlunya ada keredaan di antara penjual dan pembeli. Dalam erti kata tuan-tuan setelah mana ditepati rukun-rukun jual beli. Kan pihak penjual dan pembeli dan barang dagangan dan tukaran yang telah pun dipersetujui bersama. Maka perlunya ada keredaan di antara penjual dan pembeli untuk meneruskan urusan sesama mereka. Tidak boleh wujudnya unsur paksaan dalam urusan jual beli. Dan ayat yang lalu juga dalam ayat yang sama Allah sebutkan janganlah kamu membunuh diri kamu. Membunuh diri yang dimasukkan tuan-tuan seperti mana yang kita telah huraikan hadis daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam ancaman bagi mereka yang mengambil nyawa mereka sendiri disebabkan putus asa dalam kehidupan. Apa juga ujian yang melanda dalam kehidupan maka tidak boleh untuk ditamatkan riwayat dengan membunuh diri sendiri. Nabi sallallahu alaihi wasallam menggambarkan satu ancaman yang keras pelakunya itu di dunia di hari akhirat nanti dia akan melakukan perkara yang sama berulang-ulang kali tanpa ada kesudahannya jadi itu yang boleh difahami dengan anfusakum janganlah kamu membunuh diri kamu dan membunuh diri juga yang dimasukkan ialah menzalimi orang lain kerana mukmin dengan mukmin yang lainnya diumpamakan dengan jasad yang satu sebagaimana kita sangat menjaga diri kita sendiri Begitu juga lah kita menghormati hak orang lain dengan tidak menzalimi harta benda mereka. Ha, Nabi SAW mempamakan bahawa mukmin dengan mukmin selainnya seperti mana jasad yang sama. Bila mana satu anggota merasa, merasakan kesakitan, maka jasad yang lain juga merasai daripada kesan kesakitan itu. Nah, jadi itulah yang dimasukkan dengan amfusakum diri kamu, ia juga merangkumi diri kita dan orang lain seperti mana Allah sebutkan dalam ayat ke-11 dalam surah Al-Hujurat. Wala tanabazu bil alqam. Janganlah kamu menggelar diri-diri kamu dengan gelaran-gelaran yang buruk. Secara fitrahnya manusia tidak akan menggelar dirinya sendiri dengan gelaran yang tidak sepatutnya. Tetapi satu kebiasaan manusia ialah menggelar orang lain dengan gelaran yang tidak tidak baik, gelaran yang buruk. Jadi menggelar orang lain dengan gelaran yang buruk seolah-olah menggelar diri sendiri dengan gelaran yang sama. Kerana kita sebutkan tadi tuan-tuan, manusia itu diumpamakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala sebagai jasad yang sama, saling lengkap melengkapi di antara satu dengan yang lain. Darangan itu tuan-tuan sama ada larangan tidak boleh menzalimi, mengambil harta dengan jalan yang salah, menzalimi diri sendiri ataupun orang lain. Kerana Allah mengingatkan bahawa Allah sangat cintakan kepada orang-orang yang beriman. Inna Allah kana bikum rahima. Kalimah rahim seperti mana yang kita sering ungkapkan dalam surah Al-Fatihah. Kasihnya Allah Subhanahu wa taala khusus kepada orang yang beriman. Kan Allah sebutkan wa kana Allah bikum rahima adalah Allah kepada kamu yakni kepada orang-orang mukmin. Sangat kasihkan, sangat cintakan akan orang-orang yang beriman, maka janganlah dilakukan kezaliman di dunia ini. Sama ada dengan mengambil nyawa sendiri ataupun melakukan kerosakan kepada orang lain. Tetapi bagi mereka melampaui batas setelah mana larangan yang tegas dari Allah Subhanahu wa taala. Allah sebutkan satu ancaman wa man yaf'al dhalik dan barang siapa yang tetap melakukan yang sedemikian dan dengan keadaan udwanan wa zulma. Disebutkan dua keadaan yang melakukan perbuatan itu iaitu udwanan dan juga wazulma. Odwanan terjemahannya ialah menceroboh yang kedua ialah zulma dengan menzalimi di kalangan ahli ilmu menyatakan waman yaf'al zalika udwanan barang siapa yang melakukan dalam keadaan udwanan dalam keadaan menceroboh iaitu kepada orang lain perbuatan dosa itu implikasinya kepada orang lain contohnya rasuah melakukan pengkhianatan maka ia mempunyai implikasi pada orang lain. Dan kalimah zulman ialah khusus kepada diri sendiri. Kerana perbuatan dosa itu, tuan-tuan, kalau dilakukan kepada orang lain, ia dinamakan sebagai udwanan. Dan kalimah zulman sama ada ia merujuk juga kepada implikasi kepada diri sendiri. Kan, dan juga kalimah zalim, kita definisikan sebagai meletakkan satu benda bukan di tempat yang sepatutnya. Nah, jadi mereka yang melakukan dosa itu pasti tidak terlepas daripada dua keadaan daripada dua sifat yang ada padanya iaitu udwanan dan zulman dia menceroboh akan hak orang lain dan dia melakukan kezaliman kepada dirinya sendiri melakukan satu perbuatan yang tidak di tempatnya merupakan satu bentuk pencerobohan dan kezaliman Allah ingatkan pada ayat ini satu ancaman yang keras tidak adalah hukuman di hari akhirat bagi pelaku-pelaku dosa sekiranya tidak diampunkan oleh Allah melainkan ditempatkan dalam neraka. Tidak ada orang yang mampu untuk menanggung akan seksa di dalam api neraka. Dengan masuknya mereka walaupun beberapa saat melihatkan sahaja keadaan neraka menjadikan mereka melupakan seluruh kesenangan yang pernah dikecapi di dunia. Sesiapa yang melakukan perbuatan dosa itu dalam keadaan udwanan wa zulma menceroboh dan berlaku zalim fasawfa nuslihi nara maka pastilah akan kami masukkan dia dalam neraka kalimah kami di sini tuan-tuan merujukkan Allah subhanahu merujuk kepada Allah subhanahu wa taala Al dhamir atau perkata ganti di sini bukanlah bermaksud berbilang-bilang tetapi yang dimaksudkan dengan kami dalam kata ganti diri dalam nuslihi kami masukkan ialah menunjukkan pengagungan Allah Subhanahu wa taala kerana bahasa yang tinggi yang digunakan oleh Allah Subhanahu wa taala kami masukkan iaitu merujuk kepada Allah Subhanahu wa taala dan Allah memerintahkan malaikatnya lah yang mewakilkan urusan menyeksa akan orang-orang yang ditempatkan dalam neraka dan neraka itu sendiri merupakan ciptaan merupakan makhluk Allah Subhanahu wa taala Makhluk Allah Subhanahuwataala yang telah pun sedia tercipta pada hari ini, kan kerana syurga dah pun tercipta sejak dari daripada hulu lagi. Menolak anggapan daripada golongan Mu'tazilah menyatakan tidak ada syurga dan neraka pada hari ini, hanya diciptakan ketika mana berlakunya akhirat. Nah, tetapi daripada dapatan daripada Al Quran, daripada apa yang dikisahkan oleh baginda Nabi ketika di Isra' Mi'rajkan, di Mi'rajkan keperjalanan merentasi langit maka dipaparkan pada nabi akan nikmatnya syurga dan azabnya neraka menunjukkan syurga dan neraka telah pun diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala lalu Allah ingatkan bahawa mereka yang melakukan bentuk kezaliman sama ada penganiayaan kepada diri sendiri kepada orang lain mereka akan dimasukkan dalam neraka dan memasukkan manusia dan makhluk yang derhaka ke dalam neraka merupakan perkara yang mudah bagi Allah Subhanahu Wa Taala. kerana Allah Subhanahu Wa Taala tidak ada yang mampu untuk menandingi keputusan Allah. Tidak ada yang mampu untuk mencabar kekuasaan Allah. Tidak ada orang yang mampu untuk menghalang seseorang yang telah pun diputuskan dan dicampakkan ke dalam neraka. Kerana itu Allah mengingatkan demikian itu akan menempatkan manusia yang derhaka. Menjadikan tempat tinggal mereka dalam neraka merupakan perkara yang mudah bagi Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah Subhanahu wa taala pada ayat berikutnya memberikan motivasi. Kalau ditinjau pada ayat ke-30 ini merupakan satu amaran, kan satu tarhib, satu ancaman yang mendatangkan ketakutan bagi kita untuk daripada melakukan dosa. Kemudian datang ayat berikutnya memberikan kita pula motivasi bersemangat untuk meninggalkan dosa itu dan juga mengerjakan amalan salih. Inilah gaya bahasa dalam Al-Quranul Al Karim. Setelah mah didatangkan ancaman, maka didatangkan kegembiraan bagi mereka yang melaksanakan amal salih. Tarhib, ancaman kepada pelaku maksiat dan tarhib, iaitu motivasi kepada mereka yang mengerjakan amalan salih. Kata Allah Subhanahu Wa Ta'ala di ayat yang berikutnya in tajtanibu sekiranya kamu tajtanibu kalimat tajtanibu maksudnya ialah menjauhi kan sekiranya adanya lintasan hati maka segera untuk ditidakkan lintasan hati itu sekiranya ada peluang untuk mengerjakan satu keburukan segera dijauhi semata-mata kerana Allah itulah yang dimaksudkan sekiranya kamu menjauhi kan berusaha sedaya mungkin untuk tidak berniat apatah lagi melakukan melakukan kabair kabair tuan-tuan ialah dosa-dosa besar nah daripada ayat ini adanya penyebutan kabair dan juga kalimah sayyiatikum. Bahawa perkara yang bertentangan dengan amalan salih disebutkan sebagai dosa. Dan dosa itu mempunyai kategorinya. Sebagaimana amalan salih, pahala itu berbeza-beza. Selagi uh, sebanyak, mana paha, uh, sebanyak mana amalan salih, maka sebanyak itulah pahala yang diberikan. Sesukar mana kita dalam mengerjakan amalan salih, Maka sebanyak itulah pahala yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi amalan soleh juga adanya ganjaran-ganjaran yang tidak sama di antara satu dengan yang lain. Begitu juga perbuatan dosa, ada yang disebutkan sebagai kabair iaitu dosa-dosa besar. Dan ada yang disebutkan sebagai sagair iaitu dosa-dosa kecil. Dosa-dosa besar ini tuan-tuan merupakan satu tegahan sama sekali untuk kita tidak menghampirinya. Kan dosa besar seperti mana yang disebutkan oleh Nabi SAW adanya tujuh dan adanya juga tambahan selain daripada tujuh itu tidak hanya terhad sekadar tujuh sahaja. Yang tujuh yang disebutkan oleh Nabi SAW yang pertama ialah syirik kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kedua ialah berlaku derhaka kepada ibu dan ayah. Ketiga ialah meminum khamar, meminum arak. Yang keempat ialah berjudi kan? dan juga melakukan ataupun terlibat dengan perbuatan riba dan juga antara dosa besar juga ialah menuduh seorang wanita yang baik mulianya seorang wanita mukminah yang tidak melakukan dosa memfitnah dia melakukan perbuatan zina maka itu merupakan dosa besar dan juga nabi menyebutkan di antara dosa besar ialah at-tawalli yaumaz-zahf lari daripada medan peperangan merupakan dosa besar dan tidak terhad sekadar ini sahaja dan pada ayat yang kita ceritakan pada kali ini, ia ada kaitan dengan mengambil harta benda orang lain dengan cara yang salah. Dan membunuh diri walaupun tidak disebutkan dalam tujuh yang disebutkan oleh Nabi juga merangkumi dosa-dosa besar. Bahkan mengumpat sekalipun dengan menuduh seseorang dengan tuduhan yang salah ataupun menceritakan keburukan yang memang ada pada orang itu juga di antara dosa-dosa besar yang seharusnya mukmin menjauhi perkara itu. Dan dosa-dosa besar yang kita sebutkan ini tuan-tuan tidak akan terhapus semata-mata kita mengerjakan amal soleh. Terhapusnya dosa besar hanyalah dengan taubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Taubat yang merangkumi beberapa elemen sebagai syarat dan perlu untuk berniat ikhlas, berazam tidak melakukan di masa-masa akan datang, menyesali pada apa yang telah dilakukan. Inilah merupakan taubat yang akan menjadikan seseorang itu mempunyai potensi diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sekiranya sekadar dia merasa menyesal tetapi tidak bertaubat, maka dibimbangi dosa besar itu tetap dikira di sisi Allah Subhanahu wa taala. Tetapi barang siapa yang menjauhi segala bentuk dosa-dosa besar, segala dosa yang dikaitkan dengan ancaman neraka. Perbuatan meninggalkan dosa itu bukan saja memberikan kebaikan kepadanya. Bahkan Allah memberikan bonus yaitu menjauhi dosa-dosa besar akan menjadikan seseorang itu diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala sekiranya ada dosa-dosa kecil yang pernah dilakukannya. jadi dosa kecil sebaliknya pula tuan-tuan, kan adanya potensi ia akan gugur disebabkan amal soleh yang kita lakukan. Dengan kita melaksanakan ataupun berwuduk sekalipun menjadikan sedikit sebanyak dosa kecil diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Melangkah kaki ke masjid setiap langkah kaki itu akan diampunkan dosa-dosa kecil yang tidak kita sedari melakukannya. Lalu itulah merupakan satu kegembiraan yang Allah berikan yang pertama. Mereka yang menjauhkan diri daripada dosa-dosa besar. Secara otomatik mereka akan mendapat pengampunan sekiranya pernah adanya mereka melakukan dosa-dosa yang kecil. Kan dosa kecil tuan-tuan ialah dosa yang tidak disebutkan tentang seksaannya dengan neraka yang dahsyat. Kan tidak disebutkan dengan laknat maka selain daripada tegahan-tegahan yang tidak sengaja dilakukan dan tegahan itu tidak diancam dengan laknat atau neraka maka itu dikategorikan sebagai dosa-dosa kecil. jadi Allah menyebutkan dua kelebihan bagi mereka yang menjauhi dosa besar. Bukan saja yang pertama mereka diampulkan dosa kecil yang dilakukan. Yang kedua yang lebih utama di hari akhirat. Wanudkhilkum kami akan masukkan mereka ini kata Allah. Kan, seperti mana pada ayat yang lalu Allah sebutkan dengan kalimah nuslihi. Kami akan masukkan, kami merujuk kepada Allah. Bukan kami itu maksudnya ialah berbilang-bilang tetapi ialah ta'zim, pengagungan Allah SWT. Begitu juga pada ayat yang ini Allah sebutkan nudkhilkum, kami akan masukkan mereka. Kami akan masukkan mereka ke mudkhalan karima, ke, ke tempat uh, tempat yang mulia. Tempat yang mulia tuan-tuan dalam ayat ke-31 surah An-Nisa ini merujuk kepada syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana destinasi di hari akhirat bagi manusia, bagi golongan jin sekalipun sama ada ditempatkan dalam neraka bagi yang derhaka ataupun sebaliknya di tempat yang mulia yang sangat berbeza dengan neraka iaitu tidak lain tidak bukan merupakan syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Wallahu taala a'la wa a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور اللهم إنا نسألك خير هذا اليوم نوره وفتحه وبركاته ونعوذ بك من شر ما فيه ونعوذ بك من شر ما بعده اللهم إنا نعوذ بك من الكسل وسوء الكبر اللهم إنا نعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر اللهم انا نسالك علما نافعا ورزقا حنانا طيبا وعملا متقبلا اللهم انا نسالك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته